3 mesin jahit model 974. 31 pilihan corak jahitan. Jahitan lubang butang 4 langkah. Lebar jahitan 6 mm. Panjang jahitan 5 mm. Aksesori 17 jenis jahitan. Ketahui ciri-ciri mesin jahit. Pusingan roda tangan. Plug untuk tapak kawalan. Penahan benang. Penggulung dan penahan gelendong. Pilihan corak. Jahitan panjang butang. Bertentangan butang. Ketegangan benang. Pengangkat tapak kawalan. Pemotong benang. Tapak kawalan. Bekas gelendong. Memasang mesin. Membuka Swiss. Menukar jarum. Sudut bulat dan sudut rata. Sudut bulat ialah untuk meletakkan jarum di bahagian hadapan. Sudut rata ialah untuk meletakkan jarum di bahagian belakang. Katalog jarum 2020. Saiz jarum 9 inci untuk fabrik lembut. Saiz jarum 11 inci dan 13 inci untuk fabrik sederhana. Saiz 14 inci dan 16 inci untuk fabrik tebal. Cara menukar dan memasuk tapak untuk menjahit. Untuk mengeluarkan tapak, tolak tapak ke bahagian atas. Untuk memasukkan tapak, tekan ke bahagian bawah. Tekan tapak kawalan untuk menjahit. Penahan benang. Mengisi benang ke gelendong. Kunci roda tangan untuk mengurangkan bunyi dan menggerakkan jarum. Selesai mengisi gelendong, tekan atau kunci roda tangan. Memasang benang atas.
Memasuk gelendong ke dalam bekas diikuti dengan arah pertama dan arah kedua. Menaikkan benang gelendong ke atas, pusingan roda tangan mengikut jam. Mula menjahit. Langkah 1. Memilih corak jahitan biasa. Langkah 2. Memilih panjang jahitan 1.0 mm hingga 5.0 mm. Pastikan benang ditarik ke belakang dan tekan tapak kawalan dan mula menjahit. Jahitan bertentangan. Jahitan kedutan. Memilih panjang jahitan 4 mm sehingga maksima. Ada dua cara. Pertama, boleh dijahit terus melalui mesin. Dan kedua, cara menarik benang sehingga berkedut. Gaya jahitan zigzag. Bebaskan gia kepada 0 mm untuk membuat pilihan corak jahitan lebar butang. Langkah 1. Memilih corak jahitan zigzag. Memilih jahitan lebar 0.5 mm sehingga 6 mm. Langkah 3. Memilih panjang jahitan 0.5 mm hingga 5.0 mm. Untuk mengulangi corak jahitan, pilih corak yang bersesuaian dan sesuaikan jahitan lebar. Menukar gaya corak. Membuka penutup atas. Untuk mendapatkan corak yang baru, bebaskan gia kepada 0 mm untuk membuat pilihan corak. Angkat cakra corak dan pilih corak yang sesuai. Pastikan dis corak di kedudukan yang sesuai. Pilihan pelbagai gaya corak jahitan. Tapak zip. Gunakan 2 keping kain dan zip.
Menjahit lubang butang dengan 4 langkah. Menukar ke tapak lubang butang, bebaskan gia kepada 0 mm. Memilih corak zigzag untuk lubang butang. Langkah 1. Memilih petunjuk lubang butang nombor 1. Dijahit panjang atas ke bawah. Langkah 2. Memilih petunjuk lubang butang nombor 2. Dijahit bahagian bawah jelujur. Langkah 3. Memilih petunjuk lubang butang nombor 3. Dijahit panjang dari bawah ke atas. Langkah 4. Memilih petunjuk lubang butang nombor 4. Dijahit bahagian atas jelujur. Jahitan lubang butang yang dijahit mesti sama dengan saiz butang. Jahitan butang zigzag. Menukar ke tapak butang. Langkah 1. Memilih jahitan lebar untuk saiz butang 1 mm hingga 5 mm. Langkah 2. Memilih panjang jahitan 0 mm. Bergantung kepada pilihan butang. Mula menjahit dan pastikan meneliti jahitan lebar. Gaya dan corak jahitan. Jahitan getah anjal. Pilih pelbagai corak zigzag. Seni cantuman. Pilihan jahitan lurus, zigzag atau pelbagai corak. Jahitan tampalan. Pilihan corak zigzag atau jahitan terlindung. Jahitan tersembunyi. Tukar tapak terlindung. Jahitan tepi.
Tapak terlindung tambahan. Bahan jahitan dan lain-lain. Penyenggaraan. Keluarkan gelendong dan bersihkan di sekeliling ruangan gelendong dengan berus kecil. Minyak mesin. Letakkan minyak mesin untuk melicinkan jahitan seterusnya. Terima kasih kerana mengguna mesin jahit model 974.